Naide. Aku kiam tangga. Istirahat jeng be. Malah sih semua hayu. Istirahat apa berawat kaman nih hayu. Nah, soalnya gue pernah hilang deh. Rishna Bromoni, high secondary fasanel, party hu lai bai. Engkau nak nak terus sekolah deng ho, nampak ni. Engkau nak terus sekolah deng. Berma betul deng, lokal tau deng. Jadi, kerja baik juga. Jadi macam ni, deh. Macam ni jadi. Ah, betul. Macam ni jadi. Neng kamera deh. Kamu mana kamera deh na? Nih sini mana jadi kamu? Mana jadi kamu? Mana jadi? Mitruk pasan ini. Mitruk pasan ini jadi. Nih sini mana jadi pura deh? Nih sini mana jadi pura deh? Pasar mana sini jadi ke? Lahan agak jauh. Berapa betul nama gua nang kerana mugo, ha? Nang lah. Madang ni betul orang kita nang nak. Zah madang. Mekong nama gua. Mekong nama gua na. Lana.